Masih terdapat pusat hiburan yang berdegil dan terus beroperasi sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata masih terdapat ramai pihak yang melakukan kesalahan sama meskipun larangan itu telah dinyatakan selain mengarahkan pihak berkuasa tempatan menarik balik lesen perniagaan. Walaupun PKPP kita memberikan banyak pelonggaran tetapi pusat hiburan, seperti bar, kelab malam dan sebagainya masih tidak dibenarkan. Jadi ramai lagi nampaknya yang masih lagi melakukan kesalahan yang berkaitan dengan pusat hiburan ini. Dan kita juga telah meminta kepada pihak PBT mana-mana tempat yang masih menganjurkan aktiviti hiburan ini sepatutnya lesen-lesen mereka ditarik balik dan perniagaan mereka ditutup. Kita harapkan tindakan yang lebih tegas daripada pihak PBT mengenai perkara ini.